Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat memulakan kembali pengajian Atfal ataupun kelas Atfal untuk minggu ini, yang mana minggu lepas kita tidak dapat berbuat apa-apa. Jadi untuk memulakan acara pengajian kita, saya mempersilakan Adik Rawahuddin untuk membacakan Al-Quran. Dipersilakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu hadza yawmu yawfa'us as-sadiqina nasidquhum lahum jannatu tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an zalikal fawzul azim. Artinya, Allah berfirman, inilah hari ketika hanya orang-orang yang benar yang akan beruntung karena kebenaran mereka. Bagi mereka, kebun-kebun yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah reda kepada mereka dan mereka pun reda kepadanya. Itulah kemenangan yang besar. Al-Maidah ayat 120. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakumullah. Seterusnya bacaan hadis oleh Adik Rayyan Ahmad. Dipersilakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Artinya, Hazrat Ibnu Mas'udra meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, kejujuran akan membawa kepada kebaikan dan kebaikan akan membawa kepada syurga. Orang yang selalu berkata jujur, maka dia akan ditulis di sisi Allah sebagai siddiq. Manakala dusta akan membawa seseorang kepada dosa dan kejahatan.
dan kejahatan akan membawa kepada neraka. Orang yang selalu berkata dusta, dia akan ditulis di sisi Allah sebagai kazab, pendusta. Bukhari Kitabul Adab. Jazakumullah diucapkan kepada adik Assalamualaikum. Rayyan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Untuk seterusnya bacaan janji atfal. Jadi semua adik-adik diminta berdiri untuk membacakan janji atfal ini. Masing-masing berdiri dan tangan kanan di atas tangan kiri. Baca ni Okey, adik Faizan. Assalamualaikum. Salam. La ilaha illallah wa asyhadu an la illahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ikut-ikut saya. Ikut-ikut saya. Asyhadu. Ikut semua. Asyhadu Asyhadu alla ilaha la ilaha illallahu illallahu wahdahu wahdahu la syarika lahu la syarika lahu wa asyhadu wa asyhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluh. wa rasuluh. Asyhadu Asyhadu alla ilaha alla ilaha illallahu illallahu wahdahu wahdahu la syarika lahu la syarika lahu wa asyhadu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. wa rasuluh. Asyhadu Asyhadu alla ilaha alla ilaha illallahu illallahu wahdahu wahdahu la syarika lahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan Anna anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluh. wa rasuluh. Aku berjanji bahawa Aku berjanji bahawa aku akan sentiasa bersedia aku akan sentiasa bersedia untuk mengkhidmati Islam untuk menikmati Islam dan Jemaat Ahmadiyah, dan Jemaat Ahmadiyah, nusa dan bangsa. nusa dan bangsa. Aku akan sentiasa Aku akan sentiasa berkata benar, berkata benar, tidak akan mencaci sesiapa, tidak akan mencaci sesiapa, dan akan mengamalkan segala nasihat daripada Khalifatul Masih. Khalifatul Masih. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, jazakumullah. Duduk. Oke, seterusnya nazam oleh Adi Labid Ahmad. Nazam oleh Adi Labid Ahmad. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Udah ke pak logon ko, udah se nusra ati hai, jawa ati hai to pira alam ko ik alam dekati ke.
वो बनती है हवा और कसीरा को उड़ाती है, वो हो जाती है आग और मुकम्मल को जलाती है, कभी वो का होकर दुश्मनों के सर पे पड़ती है, कभी वो पानी पर एक तूफान लाती है, गरज टूटे नहीं हरगिज खुदा के kami bantu se palaka like agika ki kuch pasi jati hai. Untuk orang-orang suci akan datang pertolongan dari Tuhan. Apabila ia datang, seluruh dunia akan diperlihatkan. Dia menjadi angin kencang yang akan menebangkan segala debu. Dia menjadi api yang akan membakar setiap penentang. Ada kala menjadi lumpur, dilemparkan atas kepala musuh. Ada kala menjadi air yang membawa ribut taufan atas mereka. Jadi tidak dapat dihentikan segala pekerjaan hamba-hamba Tuhan. Di hadapan Khalik pencipta, makhluk akan dipersembahkan. Jazakumullah. Belajar nazam dari siapa, Labid? Bapak. Bagus. Teruskan. Oke, seterusnya sesi bercerita tentang kisah kejujuran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam oleh adik Kashif Ahmad. Kisah kejujuran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dipersilakan. Kisah kejujuran Rasulullah Sallallahu Alaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kisah kejujuran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi junjungan yang wajib untuk kita contohi akhlak dan peribadi baginda. Akhlak baginda sangat tinggi di manakah firman Allah. Dan sesungguhnya engkau memiliki kedudukan akhlak yang tinggi. Al-Qalam 68:5. Antara akhlak tinggi baginda adalah Siddiq, iaitu jujur. Baginda digelar Al-Amin, bermaksud yang dipercayai. Baginda pernah menjadi pemuda paling disukai kerana kejujurannya. Baginda tidak pernah kenal dusta dalam keadaan bersenda. Baginda mengharamkan bohong dan dusta serta mencela orang yang melakukannya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda,
Sesungguhnya sikap jujur pasti akan membawa kebajikan, dan kebajikan akan membawa ke syurga. Seseorang sentiasa akan bersikap jujur dan berdusta melakukannya. Bersikap jujur dan berusaha melakukannya. Sehingga baginda ditulis di sisi Allah sebagai orang yang jujur. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kejujuran baginda begitu mulia sehingga seorang musuh yang paling ketat sekalipun tidak dapat menunjukkan kebohongan baginda sallallahu alaihi wasallam. Seorang rahib Yahudi saat itu pun melihat baginda mengatakan bahawa wajah baginda bukan wajah pembohong. Sunan Tirmizi. Antara kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berniaga. Baginda merupakan pedagang yang jujur dan adil di waktu muda. Tidak ada tawar-menawar dan pertengkaran antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para pelanggannya. Masalah antara baginda dan pembeli atau penjual selalu diselesaikan dengan damai tanpa penipuan kedua belah pihak. Baginda tepat dalam menimbang. Pembeli senang usaha baginda berkembang. Antara kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjanjian Hudaibiyah dengan kaum kafir Quraisy, meskipun berat tetapi beliau tetap jujur antaranya Quraisy ke Muhammad tanpa izin wali perlu kembalikan kepada Quraisy, serta pengikut Muhammad ke Quraisy pula tidak akan dikembalikan. Maka dari itu kita harus selalu berusaha meningkatkan kejujuran dengan mengikuti teladan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Masih Maud alaihi salam menuntut kita agar teladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam semua perbuatan kita. Semoga Allah memberi kita semua taufik untuk melaksanakan kejujuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullah diucapkan kepada adik Kashif. Jadi itulah kisah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam aspek kejujuran dan kebenaran yang diperlihatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada dunia. Sebab itu banyak orang-orang Mekah, orang-orang Quraisy yang terpukau dengan keindahan akhlak suci Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu kita sebagai anak-anak jemaat yang mengatakan benar-benar mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan percaya bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah uswah hasanah ataupun uswah yang terbaik ataupun contoh yang terbaik yang harus diikuti oleh setiap umatnya. Jadi maknanya orang-orang Islam harus berusaha menjadi orang-orang yang jujur sama seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jazakumullah adik Kashif karena memberikan perkongsian yang sebentar tadi. Jadi untuk seterusnya, yang kedua ialah daripada adik Nasir Ahmad tentang kisah kejujuran Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Jadi masih lagi berkenaan dengan kejujuran karena tajuk pengajian kita pada hari ini ialah berkenaan dengan kejujuran dan kebenaran, yaitu sifat siddiq yang dimiliki oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga harus kita usahakan untuk menjadi bahagian dalam kehidupan sehari-hari kita semua. Nah, jadi dipersilakan adik Nasir Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Tuan Maulana Salahuddin yang saya hormati, kawan-kawan Atfal yang saya sayangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan baik ini, saya akan menyampaikan pidato yang bertajuk Kisah Kejujuran Masih Maud alaihi salam. Pada tahun 1877, seorang penguam bela Persian bernama Ralia Ram mengajukan tuduhan perkara terhadap beliau alaihi salam, iaitu beliau menulis sebuah karangan untuk membela Islam dari serangan yang dilancarkan oleh golongan Arya Samaj, satu golongan dari kaum Hindu. Karangan ini dikirimkan kepada sebuah percetakan di kota Amritsar. Di dalam karangan tersebut dimasukkan sepucuk surat mengandung petunjuk-petunjuk tentang karangan tersebut kepada percetakan. Menurut peraturan perbuatan dia boleh dikenakan Tak dengar. Ulang balik. Ulang balik. Menurut peraturan pos yang berlaku pada saat itu, perbuatan beliau boleh dikenakan hukuman denda RM500 atau kurungan penjara 6 bulan. Sedangkan beliau tidak mengetahui peraturan tersebut. Sementara itu, beliau melihat dalam mimpi bahawa Ralia Ram mengirimkan seekor ular untuk menggigit beliau. Kemudian beliau mengembalikannya sesudah digoreng laksana ikan. Ketika perkara tersebut diajukan ke mahkamah, para penasihat undang-undang menasihatkan beliau supaya mengakui tidak bersalah. Jalan satu-satunya untuk menghindari hukuman.
Para penasihat undang-undang menegaskan pendirian supaya beliau menuduh Ralia Ram sendiri memasukkan surat tadi ke dalam pakej pembungkus karangan kerana Ralia Ram itu memusuhi beliau. Beliau mengatakan kepada para penasihat hukum itu, bagaimana boleh menafikan padahal memang beliau sendiri yang memasukkan surat itu ke dalam pakej. Beliau juga menegaskan untuk tidak memberikan keterangan yang salah hanya kerana takut dihukum. Maka para penasihat undang-undang mengatakan, kalau begitu tiada jalan lain untuk mengalahkan daripada hukuman. Kemudian di dalam persidangan, ketika hakim menanyakan tentang perkara itu, beliau mengatakan bahawa memang beliau sendiri yang memasukkan surat tersebut ke dalam pakej. Tetapi beliau menyatakan sama sekali tidak mengetahui bahawa perkara tersebut bertentangan dengan peraturan POS dan beliau sekali-kali tidak bermaksud merugikan jawatan POS maupun kerajaan. Atas kehendakan Tuhan, Hakim Mahkamah merasa terkesan oleh kejujuran beliau dan niat yang baik itu sehingga akhirnya beliau bebaskan daripada pertuduhan. Pelajaran yang kita ambil dari kisah ini adalah kita harus mementingkan kejujuran dan sentiasa bercakap benar. Kerana Allah seperti dalam Al-Quran surah Al-Taubah ayat 119. Ya ayyuhallazina Amanuttaqullaha wa kunu ma'asyadiqin. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang benar. Demikian pidato saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jazakumullah atas perkongsiannya. Ini sangat menarik, juga masih berkenaan dengan kejujuran yang harus kita contohi. Mananya kejadian ini berlaku pada tahun 1876. Dan waktu itu jemaat belum lagi berdiri dan Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam memang dari awal lagi, dari kecil lagi memang sentiasa berusaha untuk berlaku jujur. Sebab itu dalam kisah yang disampaikan tadi, bahwa peraturan di India waktu itu bahwa dalam satu bungkusan itu, dalam satu paket itu tidak boleh ada dua barang yang berlainan. Sebab nanti akan boleh merugikan pejabat pos lah. Maksudnya sepatutnya dua cas tapi dicas menjadi satu sahaja. Sebab waktu itu package Masih Maud itu sebelah belakang depan dengan bawah atas dengan bawahnya itu terbuka, jadi ada surat yang dimasukkan. Itu melanggar peraturan undang-undang pejabat pos. Tapi disebabkan Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam tidak tahu, jadi beliau memasukkan, dan itu pun sebenarnya atas pemahaman bahwa bungkusan dan juga surat itu adalah satu isi, bukan surat yang berlainan. Ia berkaitan. So itu Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam tidak merasa itu satu kesalahan. Walau bagaimanapun, walaupun dinasihatkan oleh para peguam supaya berbuat sesuatu, mengakui bahwa bukan beliau yang letakkan di dalam surat itu, di dalam bungkusan itu, tapi beliau tidak mempedulikan nasihat yang mengajak untuk berdusta. Jadi beliau apapun keadaan tetap mempertahankan kejujuran beliau, yang mana akhirnya Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan
beliau daripada semua pertuduhan-pertuduhan yang dengan niat yang kotor itu tadi. Jadi kita sebagai orang-orang Ahmadi, khasnya anak-anak atfal, hendaklah berusaha dari kecil lagi menghindari segala perbuatan-perbuatan yang boleh dikira sebagai perbuatan bohong ataupun perbuatan dusta. Tadi kan sudah dengar di dalam hadis kan, kalau kita bercakap benar, kita akan ditulis di sisi Allah Ta'ala sebagai orang yang benar, orang yang siddiq. Dan kalau kita suka menipu, maka ataupun suka berdusta atau berbohong, maka di sisi Allah Ta'ala kita akan ditulis sebagai orang yang kazab, orang yang berdusta ataupun pendusta. Jadi jangan sampai menjadi orang yang dimaksudkan di dalam hadis tersebut. Oke, jadi begitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ataupun Islam mengajarkan istilah kejujuran itu dalam setiap perkara. Malah kalau ada sesuatu ibarat kita melakukan sesuatu yang ada unsur-unsur dusta sekalipun. Kalau kita memanggil ayam, kan misalnya kita panggil ayam, kan, supaya ataupun burung dengan harapan datang kepada kita, padahal di tangan kita itu tidak ada apa-apa. Itu pun juga termasuk dalam perbuatan berbohong. Jadi jazakumullah diucapkan kepada perkongsian daripada adik tadi. Mudah-mudahan apa yang penting bagi kita ialah dalam apa keadaan sekalipun kita hendaklah sentiasa ingat janji atfal tadi bahwa tidak akan pernah berkata bohong. Ingat ya, dalam keadaan apa sekalipun hendaklah menghindari perbuatan bohong, perbuatan dusta, supaya terhindar daripada keburukan-keburukan ataupun terhindar daripada kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kita harus hindari. Oke? Jadi itu dua perkongsian yang disampaikan oleh kedua-dua adik atfal kita. Apa yang penting bagi kita ialah bagaimana kita dapat mengatasi naluri. Memang ada kadang-kadang untuk tujuan bergurau, untuk tujuan bersenda gurau, bermain-main, kadang-kadang ada unsur-unsur penipuan. Tetapi walau bagaimanapun kita hendaklah dalam bergurau pun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengelakkan unsur-unsur penipuan tadi. Oke, jadi itu saja yang perkongsian yang kita dapat sampaikan pada hari ini daripada adik kita. Kalau ada soal jawab, soalan-soalan daripada adik-adik atfal sekalian sebelum kita tutup acara kita pada hari ini. Mana? Tak ada. Oke, jadi tajuk pengajian kita pada hari ini ialah berkenaan dengan kejujuran dan juga kebenaran. Jujur dan benar. Sebab itu Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran sesuai dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai uswah hasanah, memiliki akhlak yang sangat benar. Kemudian kita juga digalakkan ataupun diwajibkan untuk bersama-sama sentiasa dengan orang-orang yang benar. Kalau kita pahami hakikat daripada amalan berlaku jujur ini, sebenarnya ia sangat luas. Ia bukan hanya sekadar bercakap benar, tetapi dalam berkawan pun, dalam berhubungan dengan orang di sekitar kita pun, kita harus juga berusaha memilih orang-orang yang benar. Sebab kita khasnya adik-adik di lingkungan mana hidup, di lingkungan mana kita berada, di lingkungan mana, contohlah di sekolah, kalau kehidupan di persekitaran kita itu penuh dengan
penipuan-penipuan, penuh dengan perbuatan-perbuatan dusta, maka kita mungkin boleh terpengaruh. Sebab itu Al-Quran mengatakan bahwa kunu ma'as-shadiqin, bersama-samalah dengan mereka yang benar. Mencari kawan harus mencari kawan yang benar, mencari kawan yang jujur, mencari penasihat-penasihat yang jujur. Sebab jika tidak, maka kita boleh terpengaruh. Kalau di dalam diri kita itu kurang kekuatan untuk mempertahankan kerohanian kita, kita boleh terpengaruh. Misalnya tadi kan contoh Hadrat Masih Maud alaihissalatu wassalam ditanya, padahal boleh saja berbuat seperti itu dan mungkin peguam boleh saja lepaskan beliau. Tetapi kalau Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam tidak ada kekuatan mempertahankan diri daripada pujukan-pujukan untuk berkata dusta tadi, beliau mungkin boleh saja terpengaruh untuk berkata dusta. Tapi beliau tidak mau berbuat seperti itu. Jadi dunia modern, dunia sekarang ini kita penuh dengan cobaan, penuh dengan ujian. Sebagai contohlah di rumah. Kan, di rumah adik-adik atfal sekarang kan alam persekolahan, banyak kerja rumah dibagi. Tetapi sekarang ini temptation ataupun godaan untuk main game itu sangat tinggi. Cobaan untuk bermain gadget, bermain handphone, bermain game dan sebagainya itu sangat tinggi. Dan saya tidak mengatakan semua, tetapi rata-rata anak-anak sekarang sudah terbiasa untuk bermain game melalui telepon tab dan sebagainya. Jadi kadang-kadang boleh terlimpas waktu sholat, kadang-kadang kerja rumah tidak dibuat. Kemudian apabila duduk bersendirian, mak tanya, ayah tanya, nak buat apa? Tak ada apa-apa. Padahal sedang main game. Nak main game ke? Tak, baca buku. Padahal sedang bermain game. Jadi itu juga termasuk dalam unsur-unsur yang boleh membawa kita kepada perkataan bohong. Sebab itu bagaimana kita boleh mengelakkan ataupun menghindarkan diri daripada perbuatan ataupun ucapan-ucapan bohong tadi. Kan? Sebab kalau nak terus terang, tentu ayah marah, tentu mak marah. Kan? Jadi lebih baik berkata bohong. Jadi itu bisikan-bisikan daripada syaitan yang harus kita elakkan. Adik-adik sekalian, ini satu cabaran untuk kita masa sekarang. Kalau zaman dulu tidak ada permainan alat gadget-gadget seperti sekarang ini. Kalau macam dulu mungkin masih sedikit. Kan yang main picit-picit sekarang ini memerlukan game. Dan itu bukan 1-2 menit punya permainan, mungkin setengah jam, mungkin 1 jam, mungkin berjam-jam. Tak boleh mengelak sebab kita sudah lalui semua itu zaman adik-adik dan kita tahu apa yang godaan-godaan dunia sekarang ini, apa yang kita harus buat, bagaimana kita memelihara diri kita. Yang penting kita tidak boleh kita tidak tenggelam dalam berbohong kepada ibu bapa. Mungkin kalau dengan di luar mungkin kurang. Tapi sekarang ini kita di rumah, sekarang pun PKP tak boleh kemana-mana. Bagaimana kita boleh menghindari diri kita itu, adik-adik sekalian, daripada berkata bohong. Kan tadi kita dah dengar ayat Quran, kita dah dengar hadis Rasulullah SAW, kita dah dengar nazam disampaikan oleh adik tadi bahwa Allah Ta'ala hanya memberikan bantuan kepada orang-orang yang suci. Kalau berbohong tak mungkin dia orang yang suci. Kemudian kisah kejujuran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kisah kejujuran Hadrat Masih Maud alaihissalatu wassalam. Jadi bagaimana adik-adik boleh mengambil pelajaran dan juga bagaimana jangan sampai kita mungkin boleh menipu, pendeknya lah, boleh menipu atau berbohong kepada ibu bapa. Tapi yang kita harus elakkan,
nama kita, diri kita itu ditulis di sisi Allah Ta'ala sebagai pembohong. Kan? Ibu bapak mungkin tidak akan paham ataupun perasan hal itu, tetapi kalau berbohong, Tuhan sahaja yang tahu, dan kita berusaha bagaimana kita mengelakkan, menghindari diri kita daripada ditulis sebagai seorang pembohong, ataupun pendusta. Jadi berusahalah banyak beristighfar kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua, adik-adik semua sentiasa berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Godaan-godaan ataupun cabaran-cabaran pada zaman sekarang ini memang sangat-sangat kuat. Kalau tidak, boleh tertenggelam. Jadi saya ingat itu saja perkongsian kita pada hari ini. Mudah-mudahan kita akan kongsikan tajuk pengajian pada masa yang akan datang. Jadi mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati kita punya kelas dan kita semua mendapat pelajaran yang sebaik yang mungkin. Doa dimulai. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bye. Waalaikumsalam. Bye. Bye-bye. Kita tahu kalau ada kelas hari ini. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.